Dia dijual di bawah harga RM1,500. Adakah peranti ini menarik ataupun bagus untuk anda? Jadi jom kita review. Jadi kat mana nak beli Honor X9 5G ni, anda boleh beli dekat laman web Honor sendiri ataupun anda boleh beli kat Lazada ataupun Shopee kan. Saya ada sediakan link kat bahagian bawah. Jadi untuk tahu anda, kita ada satu jenis varian saja untuk Honor X9 5G, iaitu 8GB RAM ditambah dengan 2GB RAM menjadikan dia 10GB RAM dan juga 128GB memori. Harga dia ialah RM1,299. Dan ditawarkan dengan 3 jenis warna. Yang saya pegang ni ialah warna Titanium Silver. Kita ada juga warna Ocean Blue dan juga warna hitam Midnight Black. Jadi perkara pertama sekali kita nak bagi tengok ialah bab skrin dia. Honor X9 5G hadir dengan skrin bersaiz 6.81 inci. Dia ada 120 refresh rate. Dan juga yang paling best sekali ialah bab bezel dia kat sini. Anda boleh tengok dia punya bezel ni sangat-sangat nipis. Senipis kad anda, kad bank anda. Anda boleh bandingkan sendiri, memang boleh kata tak berapa nampak lah beza dia. Beza dia hanyalah senipis 1.05mm saja kat sini. Jadi untuk anda nak layan Honor X9 sambil main game ataupun layan video Netflix ke apa kan, memang boleh katakan sesuai lah dengan skrin yang terlalu besar kat sini dan juga nisbah dia yang sangat besar. Jadi memang puas. Untuk rekaan dia pula kat sini, kalau kita tengok rekaan dia lain daripada yang lain tau. Okay, first kali kita tahu dia punya depan ni memang beza yang sangat nipis. Kalau dekat bahagian belakang ni pula, bahagian belakang yang saya nampak pelik sikit kat sini ialah bahagian kamera dia. Kamera dia tak macam smartphone lain. Smartphone lain letak kat bahagian kiri atas ujung, tak best. Yang ini nampak lain daripada lain sebab dia letak dekat tengah-tengah dan bukan kamera dia kat betul-betul tengah, tapi dia sekeliling bulat ni. Nampak satu bahagian yang besar kat sini dan inilah satu rekaan ataupun design yang baru yang pernah saya nampak lah. Jadi kalau anda tak suka design-design yang ada dekat smartphone sekarang, anda boleh dapat yang ini. Yang ini dia pelik sikit, lain daripada yang lain. Dan kalau tengok daripada jauh kat sini, memang nampak premium tau rekaan dia. Tambah untuk warna silver ni kan, anda tengok berkilat-kilat. Warna biru ni pun lebih kurang juga. Jadi kalau tengok dekat bahagian atas, kita ada mic dan juga kita ada speaker. Dekat bahagian kiri kita tak ada sebarang port. Dekat bahagian bawah kita ada slot SIM yang menyokong 2 SIM serentak. Kemudian kita ada mic, kita ada USB Type-C dan juga kita ada speaker. Dekat bahagian kanan kita ada fingerprint sensor dan juga butang kawal bunyi. Dekat bahagian belakang kita ada 3 kamera setup berserta 1 flash. Design saja sebenarnya tak cukup untuk menentukan sebuah smartphone tu berbaloi ataupun tidak. Sebenarnya ramai yang tertanya-tanya, ada Google Service tak kat sini ataupun GMS? Saya pernah tengok lah untuk video yang sebelum ni saya review daripada peranti Honor, ramai mengatakan tak ada Google kan. Sebenarnya anda semua silap. Honor dekat sini memang ada Google Service. Anda boleh pergi kat sini lah. Saya boleh tunjukkan anda Play Store yang ada kat sini. Ini bukan side log tau. Memang betul-betul anda, anda tekan je Play Store dan anda terus masuk ke Play Store. Jadi anda bolehlah download app-app kegemaran anda macam Google Map ke, WhatsApp ke, download e-wallet pun boleh, ataupun game-game kegemaran anda dan tak perlu fikir kan nak kena download lain ke, login lain ke, tak payah pening-pening. Tak cukup dengan tu, apa yang membuatkan prestasi untuk Honor X9 5G ni lebih berkuasa daripada peranti-peranti yang ada kat pasaran yang lain ialah sebabkan dia punya RAM. Secara automatik, setting yang sangat cantik pada Honor lah, yang mana kat sini dia punya hakiki dia ialah 8GB RAM, tapi dia tambah dengan 2GB RAM secara automatik kat sini, membuatkan dia jadi 10GB RAM dan dia punya pengalaman multitasking memang lain daripada yang lain tau. Kalau smartphone lain saya multitasking untuk mid range lah kan, kita-kita peranti lain kalau kita cuba untuk letak dia kat bahagian background kan, dalam 5 minit macam tu dah tiba-tiba apps tu dah restart, ataupun mungkin saya nak main game kan, main Mobile Legend ke apa, letak kat background sekejap, masuk balik tiba-tiba restart. Satu benda yang memang bagi saya menghampakan saya lah kan. Tapi lain pada untuk Honor X9 5G ni, dia punya multitasking lebih baik. Anda boleh simpan dekat bahagian background dan dia tak ditutup dekat sini kan. Dah boleh lah multitasking sambil-sambil main Mobile Legend, tengok scroll Facebook, scroll TikTok ke, lepas tu masuk Mobile Legend lalik ke kan. Ataupun mungkin nak multitasking kalau anda seorang penjual peniaga kan, sekejap masuk Shopee, sekejap masuk WhatsApp balik, jangan risau, tak restart, memang lancar kat sini. Beralih untuk gaming pula, prestasi gaming ni saya boleh katakan memang cun sebab dia gunakan Snapdragon 695 kat sini, dan untuk 695 setting grafik dia agak tinggi jugalah. Anda boleh main game kat sini tanpa rasa tersekat-sekat kan, dan anda main game tu agak smooth juga selain daripada grafik dia yang tinggi. Anda boleh main untuk jangka masa yang lama kat sini, dia rasa panas tu tak sangat lah, just one song kuku sahaja. Mungkin nak tengok sikit lah nanti kan macam mana video gaming test kat sini, tak apa, itu kita cerita dalam video lain. Sekarang kita nak bagi tempat yang pelik kat sini, iaitu bab kamera dia. Kita ada kamera utama dia untuk
48 megapiksel. Sebenarnya preview kamera dia dekat phone ni memang kurang memuaskan, saya cakap jujur lah. Tapi hasil tangkapan dia memang mengagumkan. Pada awalnya mungkin tangkapan anda tu nampak lesu kan, dari segi warna dia tak cantik. Tapi anda sangat disarankan untuk gunakan AI mode yang ada kat sini. Ini untuk membuatkan tangkapan anda lebih boost dari segi warna sekeliling, supaya tak nampak kusam dan lebih ceria dekat sini. Ditambah pula untuk gambar outdoor dia memang sangat cantik dekat sini kan. Anda tengok awan dia macam mana dan sebagainya. Night mode dia dekat sini mengubah pandangan saya terhadap Honor X9 5G. Sebab perbezaan yang sangat ketara jika anda gunakan night mode dan juga tak gunakan night mode. Gambar untuk night mode ni memang sangat cantik. Cahaya dia dapat dikawal dengan baik. Warna juga pop dekat sini dan gambar yang saya sajikan ni ialah buktinya. Jadi geng, inilah rakaman untuk 1080p 30 frame per second. Inilah setting paling tinggi yang saya boleh dapat. Inilah rakaman untuk kamera belakang. Dan saya cuba jalan sekejap. Apa anda rasa? Tinggalkan komen anda dekat bahagian bawah. Honor X9 5G juga hadir dengan Honor Supercharge 66W dekat sini. Dalam kotak ni siap ada charger dia tau. Nak tunjuk? Nak tengok? Nak tengok? Ah, kita dia berikan dalam kotak. Tak macam brand-brand lain yang tak ada dah dibekalkan charger kan. Tak best lah. Apa yang best dia tentang fast charger ni, katakanlah tiba-tiba anda bangun pagi dan anda tengok anda punya plug kan, tiba-tiba tak on pagi-pagi. Tapi nak pergi kerja, macam mana kan? Phone tak ada bateri. Sebenarnya untuk Honor X9 5G ni, anda hanya perlukan 15 minit saja untuk dia charge sehingga 50%. 15 minit tau, sekejap je. Sambil-sambil anda bersiap pergi mandi ke, makeup-makeup sikit ke kan, pakai baju sebagainya, dah 50% dah. Tapi kalau anda nak charge dia penuh, anda just tunggu dia dalam 40 minit. Dia memang dah penuh kat sini. Kuk-kuk lah sambil anda mandi. Mungkin anda mandi lama ke apa kan. Dah full charge dah. Tak perlu tunggu sejam pun. Dan dibekalkan kat sini dengan bateri 4800mAh. Jadi untuk kegunaan seharian, daripada anda sahur hinggalah anda berbuka, bateri dia masih ada lagi kat sini. Dan anda tak perlulah terfikir-fikir macam mana nak cari powerbank lah, ataupun nak cari charger je kan. Time berbuka tu charge lah sekejap 15 minit. Okey dah tu. Dari segi keselamatan pula dekat sini untuk Honor X9 5G ni, dia ada face unlock dan juga fingerprint sensor. Dan apa yang best tentang fingerprint sensor dia ialah kalau saya sentuh sikit macam ni pun dia dah on kan. Dan memang sangat pantas dia punya respon. Saya cuba sekali lagi ya. Tengok. Memang sentuh tap sekali je dah terus on. Kalau saya cuba untuk dia punya face unlock pun boleh katakan memang laju kat sini. No hal. Bila fikir balik kan, daripada anda guna fingerprint dekat screen tu dia agak slow lah. Tapi dekat tepi ni lebih laju kan. Tak sempat nak angkat, kadang-kadang jari pun dah on dah. Tambahan dekat sini lah, smartphone ni lah sebenarnya smartphone yang tahan lasak sebenarnya. Sebab dia punya build quality dia agak bagus kat sini. Mungkin kalau terjatuh pada katil ke kan, takde lah rasa macam ya nak rosak ke apa kan. Dan selain tu juga, daripada ketahanan yang kukuh, Honor X9 5G ni juga tahan suhu. Dia boleh tahan suhu daripada negatif 20 hinggalah 55 darjah Celsius. Sekut-kut anda letak smartphone anda dalam sejuk ke kan, tak rosak, jangan risau. Kesimpulannya dekat sini, untuk sebuah smartphone di bawah harga RM1,500, saya berkatakan Honor X9 5G ni berbaloi. First sekali, kepada anda yang sukakan skrin yang sangat-sangat luas kat sini untuk layan Netflix ke tengok video ke kan, bezel yang nipis kat sini untuk main game memang puas hati. Kemudian untuk anda yang sukakan fast charging, dibekalkan oleh Honor 65W fast charging. Dia punya adapter pun tak terlalu besar kat sini, jadi anda boleh charge tak sampai sejam, 40 minit dah penuh. Dan satu benda yang paling penting lah yang saya suka nak fokus kat sini lah, bab multitasking ni. Sebab multitasking ni lain pada smartphone lain, sebab memang sangat-sangat smooth. Anda run 10 ke 20 apps kat background pun still lagi lancar dekat sini. Apa yang Honor buat untuk dia punya software dekat sini memang terbaik lah, saya boleh katakan kan. Optimize dengan sangat-sangat bagus. Saya boleh nobatkan ini antara smartphone terbaik 2022 untuk kelas mid-range, dengan harga dia yang tak terlalu mahal sangat. Standard untuk Snapdragon 695 5G, anda masuk SIM card 5G kat sini
ni boleh guna 5G dah, tapi kat Kuala Lumpur, Selangor kan, Cyberjaya, Putrajaya. Jadi apa pendapat anda tentang Honor X9 5G? Anda rasa best ke tak smartphone ni? Kalau tanya saya, saya boleh kata memang sangat-sangat berbaloi kot dengan harga dia. Kalau nak dibandingkan dengan peluang lain, saya boleh katakan dia ada kelebihan dia tersendiri kat sini. Jadi tinggalkan pendapat anda dekat bahagian komen di bawah, dan macam biasa, jumpa like, subscribe dan share. Terima kasih. Jumpa lagi.